Tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berkuasa di atas segala-galanya. Selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak bisa buat apa-apa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat segala-galanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya terima cara hidup Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam saja. Cara hidup lain Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak terima, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi dalam keadaan murka dan dalam keadaan sayang. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi dalam keadaan sayang pada hambanya yang ikut cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala angkat nabi-nabi dan setengah daripada mereka buat usaha di daerah mereka saja. Tetapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diutuskan untuk seluruh manusia, buat usaha untuk seluruh alam hingga hari kiamat. Ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Nabi-nabi dahulu menyeru ya qaumi. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyeru ya ayuhan nas. Saya dan tuan-tuan umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka kita diperintah ikut cara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang mengganti Nabi bukan seorang tetapi satu umat. Manusia ini mula-mula dia tidak ada kemahiran membuat kerja niabat, tetapi kalau buat usaha lama-lama ia akan datang kepadanya niabat. Nanti akan ada kemampuan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala terima kita ke tahap ini. Siapa yang diterima ke tahap niabat, apa yang Allah mau itulah orang itu mau. Macam mana Nabi datang tunaikan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, macam itu juga kita dapat tunaikan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala ikut cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Semua kita adalah umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita kata kita adalah orang Arab, kita telah terkeluar dari umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita kata kita orang Turki, kita terkeluar daripada umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita mengucap kalimah saja, kita telah jadi umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Masa dahulu selepas memeluk Islam, apabila mereka melaungkan kabilah-kabilah zaman jahiliyah, mereka telah dikatakan ahli neraka. Sahabat tanya, walaupun mereka sholat dan puasa? Walaupun mereka sholat dan puasa, jawab Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kita semua adalah muslim. Yang tinggal di Australia, ada yang tinggal di Amerika, di timur, di utara, kita semua adalah umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kerja Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah kerja kita. Apa yang Nabi risau adalah risau kita. Macam mana hendak mendapat daripada kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ialah tunaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara Nabi. Kejayaan hanya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan untuk dapat kejayaan hanya dengan cara Nabi. Perkara ini perlu masuk dalam hati kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah beri kita kerja ini. Inilah kita kena masukkan dalam hati kita. Walaupun kita dari negara yang berlainan, tetapi kita satu umat. Setiap masa kita kena ada pikir risau Nabi. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala bantu Nabi, begitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bantu kita. Ada seorang datang pada Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam kata, saya dihantar untuk Bani Israel. Usaha saya hanya untuk Bani Israel. Nabi SAW diutus
untuk seluruh alam. Dakwah Nabi adalah yakin selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa buat apa-apa. Hanya dengan cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam saja Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kejayaan. Setiap perkara, setiap masa, dan setiap tempat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat dengan cara Nabi. Kita berkumpul di sini, seluruh Amerika, Eropa, Rusia, Australia, Afrika sedang menuju kepada kerugian, dan kita perlu selamatkan mereka dari kerugian ini. Mereka akan mendapat manfaat hanya dengan cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala hantar nabi-nabi untuk mendapat manfaat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mendapat keriduan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala cara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, orang ini akan berjaya. Tetapi hari ini manusia yakin dengan harta, yakin dengan emas, yakin dengan uang bisa mendapat kejayaan. Allah Subhanahu wa Ta'ala beri keputusan bergantung pada yakin kita. Seluruh dunia sekarang sibuk untuk mendapat faedah daripada makhluk. Mereka tidak usaha untuk mendapat faedah dari Khalik. Antara langit dan bumi adalah dunia. Dunia ini sebenarnya semakin lama semakin kecil. Seluruh dunia sibuk mendapatkan manfaat dari makhluk. Nabi-nabi dihantar untuk beritahu manusia bagaimana hendak mendapat manfaat dari Khalik, bukan dari makhluk. Dengan usaha ini kita akan dapat faedah selama-lamanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kena jadi orang yang dapat faedah terus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu hari Nabi sedang duduk rehat dan pedangnya digantung. Seorang musyrik telah ambil pedang tadi dan ajukan pada Nabi sambil berkata, siapa yang bisa menyelamatkan kamu? Nabi kata, Allah. Pedang di tangan orang musyrik itu jatuh. Kita perlu dapatkan faedah terus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah usaha nabi-nabi. Saudara-saudara sekalian yang mulia, kita berkumpul di sini untuk membawa semua orang kepada usaha bagaimana hendak mendapatkan faedah terus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang ini semua orang Barat, orang Cina, orang Jepang sedang menuju kepada kerugian karena menjadikan Ghairullah untuk mendapatkan kejayaan. Kita banyak mohon ampun pada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena tidak jadikan usaha ini maksud hidup kita. Saya dan tuan-tuan kena usaha jadikan zat Allah sebagai matlub. Maksud kita ialah tunaikan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara Nabi dan dengan tumpuan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat saya, Allah Subhanahu wa Ta'ala mendengar kata-kata saya, Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama saya. Untuk mendapat keriduan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita kena bersihkan hati kita daripada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang Allah mau pada masa itu kita tunaikan dengan cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan dengan penuh tumpuan. Orang buat perkara ini setiap saat dalam kejayaan. Allah lah yang beri kejayaan. Selain dari Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa beri kejayaan. Siapa yang banyak istighfar, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan keluarkan dari segala kerisauan, kebimbangan, kesulitan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri rezeki dari sumber yang tidak disangka-sangka. Siapa yang banyak istighfar, Allah Subhanahu wa Ta'ala juga akan beri hujan yang banyak. Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi harta, anak lelaki, bagi kebun. Kita perlu ada risau, saya dan tuan-tuan, bagaimana hendak bawa orang tunaikan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai maksud
Usaha ini adalah tanggung jawab kita, tetapi kita tidak buat kerja. Kita kena istighfar, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, semua manusia seluruh alam tidak jadikan Allah sebagai maksud. Di dunia mereka rugi dan di akhirat pun mereka rugi. Semua orang Islam dapat buat usaha cara Nabi SAW. Jika kita buat cara ini, usaha kerja akan meningkat dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tinggikan derajat kita. Ada satu malaikat, ada 36.000 sayap, dan dia terbang 20 tahun. Ujung kakinya masih tidak dapat sampai ke arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tambah lagi sayapnya, 36.000 sayap, terbang lagi. Ada suara datang, walaupun kamu terbang sampai hari kiamat, niscaya kamu tidak akan sampai ke arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudara sekalian, dengan cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kita usahakan seluruh manusia menjadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala maksud mereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala hantar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bukan untuk orang Islam saja, tetapi juga untuk orang bukan Islam. Kita perlu ada rasa kasihan kepada seluruh orang Eropa, orang Amerika, Asia, Australia, Afrika. Kalau mereka tidak beriman, mereka mati saja. 99 ekor ular akan patuk mereka akan diazab. Kita mau semua manusia seluruh alam masuk Islam dan selamat dari azab kubur, azab neraka. Bila kita pikir dengan istighfar dan semua orang Islam buat usaha Nabi untuk mendapat keriduan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan pikir ini kita istighfar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 300 kali, dan la haula wala quwata illa billah. Pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala tunjukkan jalan bagaimana hendak membawa orang Islam kepada usaha ini, dan pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala tunjukkan jalan untuk bawa orang bukan Islam kepada Islam. Dalam dunia ini ada 7 miliar manusia dan 2 miliar Islam. Jika kita buat usaha atas mereka, kita akan dapat banyak pahala sampai kiamat. Manusia akan datang pada usaha ini. Jika kita niat mereka jadi orang yang beriman dan tunaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bila kita fikir dan istighfar pagi sampai petang, beritahu orang, ya Yohanes, qulu la ilaha illallah tuflihu. Wahai manusia, ucapkanlah la ilaha illallah, kamu akan berjaya. Dari pagi sampai petang kita kena cakap perkara ini. Sediakan orang untuk cakap perkara ini. Untuk mendapat kejayaan adalah dengan tunaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikut cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Di samping usaha ini, kita kena zikir dan tilawah Al-Quran dengan penuh tumpuan. Kita sholat dan doa, ya Allah, semua manusia di seluruh alam, bawa mereka kepada yakin yang betul bahwa selain daripada Engkau tidak bisa buat apa-apa. Engkau yang buat segala-galanya, hanya dengan cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dapat kejayaan. Bila kita buat cara ini, seluruh alam akan berubah. Bila kita jadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai maksud kita, akan merasa kelezatan dalam menunaikan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan itu kita akan lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita tertumpu pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semua zarah-zarah dalam dunia akan digunakan untuk mengikuti kehendak kita. Di kota Mekah, apabila azan dilaungkan, semua sahabat menuju ke masjid untuk sholat.
Bila kita buat usaha untuk bawa manusia tunaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri taufik untuk kita tunaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita tertumpu pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tawajuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan pada makhluk, seluruh makhluk akan tawajuh pada kita, seluruh makhluk akan tertumpu pada kita. Semua ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita dekat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tundukkan semua makhluk pada kita. Dari nizam goib, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bantu kita. Tuan-tuan yang mulia, usaha ini pertama kali dibuat oleh Maulana Ilyas rahmatullah alaih di Mewat. Bila kita bergerak buat usaha di Mewat, semua usaha Maulana Ilyas kita akan dapat manfaat. Kita kena bawa manusia seluruh alam kepada penghampiran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada pendekatan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kena buat keputusan, jadikan kerja Nabi sebagai kerja kita. Bagaimana kita perlu bawa semua manusia mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau kata, kita ingin untuk ubah seluruh dunia datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua amalan, sholat, dakwah, taklim, zikir, tilawah membawa kita hampir pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, membawa kita dekat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kena dahulukan usaha ini sekurang-kurangnya keluar di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala 4 bulan setiap tahun. Insya Allah semua bersedia.